Alhamdulillah pagi ini kita bersama dengan rakan stegas kita Madini Haji Ahmad dari daerah Belait Assalamualaikum Madini Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi buat Wali dan juga Serina Selamat hmm. berhujung minggu Selamat berhujung minggu juga kita ucapkan buat Madini di daerah Belait Apa khabar pagi ini Madini? Alhamdulillah saya ada juga rakan stegas pada pagi ini dalam keadaan yang sihat saja ya Alhamdulillah. Alhamdulillah dapat kami saksikan uh, <coughs> air muka tuan uh, air muka yang cukup manis uh, bersemangat uh, pasti ada sesuatu yang indah dinantikan ni madini barangkali lah huh? hmm. dan mudah-mudahan cerah dari cuaca yang uh, uh, berlaku di daerah Blight juga hari ini bagaimana macam mana suasananya di daerah Blight <coughs> untuk pagi ahad ini madini. Ya, yeah, Alhamdulillah uh, keadaan cuaca di kawasan sekitar pekan Kuala Belait pada pagi ini dalam keadaan yang cerah dan pada hari ini saya amat terkejut juga ramai Aha. untuk hari ini ya uh, ramai yang melakukan aktiviti berjoging hmm. uh, di kawasan uh, taman Jubli Emas uh, selalunya kalau hari biasa ni ada juga orang tapi hujung minggu mungkin uh, mengambil kesempatan lah ya di hujung minggu bersama dengan keluarga dan juga anak-anak melakukan riadah seawal pagi tadi ya Alhamdulillah. Alhamdulillah, hari uh... sendiri ada perancangan untuk mengikuti Aktiviti ini selepas bertugas ini nanti. Uh, kal Ya selepas bertugas kita akan menyambung bertugas juga kita akan membuat rakaman di kampung uh, Sungai Mau. Oh. Uh, mungkin kalau sempat saya boleh berjoging di kawasan pedalaman lah. Uh, <laughs> jadi Sungai Mau tu terletak di uh, kawasan Jalan Kampung Labi ya. Uh, ni pun orang sudah uh, berlaku pembangunan dari segi infrastruktur jalan raya agak mudah sudah untuk akses ke kampung Sungai Mau dan juga kampung-kampung selepasnya ni. Hmm. Baik uh, Madini uh, satu soalan barangkali boleh kami ajukan uh -huh. memandangkan kita ada segmen uh, seni uh, industri kreatif kadang-kadang uh, di penghujung segmen rampai pagi. Kalau bagi Madini sendiri lah, uh, diberikan peluang untuk membuka perniagaan ataupun perusahaan. Apa bentuk perniagaan yang ingin dilakukan mungkin uh, berdasarkan kepada seni kreativiti dan juga kepakaran yang ada pada Madini. Bagaimana? Ya, yeah bagi saya sendiri ya kalau saya memang suka menanam pokok. Jadi berkaitan dengan kreativiti ini saya pernah ingin menjadikan Botol Hopi. botol air eh, mm. tu dijadikan sebagai pasu. Uh, jadi saya pernah melihat satu rumah ini uh -huh. mempunyai pagar uh, yang pagar yang pagar basi lah. Jadi orang katanya pagar dawai tebal tu. Jadi uh -huh. disusun dengan uh, botol. Uh, orang bunga tapi berpasukan dengan botol uh, uh, botol yang orang clear lah warna yang uh, jernih. jernih. Uh -huh. Jadi bila disusun ia agak cantik. Walaupun uh, pagar itu sebenarnya biasa saja. Tapi kerana dengan Aa, adanya pokok tumbuhan ia ya, lampakan rumah itu lebih berseri. Jadi saya terfikir ya. untuk kalau sekiranya lah ya betul air itu dijadikan satu pasu tambahan lagi saya memang suka menanam pokok hmm. Aa, dijualkan kepada orang dan tambahan hmm. juga secara tidak langsung dapat lagi melestarikan keindahan hmm. alam sekitar ya. Masya Allah Don't luar biasa sekali, sekali ya. Ah. Sebenarnya apa yang menghalang Madini untuk menjelmakan impian ini? masak barangkali. Hmm, mungkin kekurangan betul air kali. Maksudnya, botol air. Jadi maksudnya masa tu ada, ada masalah. Ini masa ada betul air. Masalah. Uh, kalau kita seru lah untuk uh, apa ni, audience kita ni mengantarkan botol-botol yang tak ter terpakai kepada Madini, ini boleh menerima. <laughs> Insyaallah mungkin boleh diteruskan. Baik. Ya. Apa pun uh, celoteh kita ni di hujung minggu Madini. ini ya. Anda uh, sabar Johnny sebenarnya mengetahui antara lain maklumat terkini dan juga bahan sisipan dari sana. Silakan dulu Madini. Baiklah, terima kasih rekan setugas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera dan selamat berhujung minggu ya Auda. Alhamdulillah terima kasih atas kesetiaan Auda dalam menyaksikan rancangan rampai pagi lintas langsung yang kami bawakan dari daerah Blat Inspirasi pagi Auda ya. Dan seperti biasa pada pagi ini kita mengosikan beberapa info semasa dan juga bahan visual untuk tontonan bersama ya. Dan sebagai perkongsian sekali lagi keadaan cuaca di kawasan sekitar Pekan Kuala Blat pada pagi ini dalam keadaan yang cerah saja ya. Jadi saya perancang dan juga urusan bisnes kita pada hujung minggu ini didoakan semoga ianya berjalan dengan lancar selaras dengan apa yang dirancangkan. Baiklah ada terlebih dahulu saya mengusikan dua info masa yang berlangsung di sekitar daerah Blight iaitu mengenai dengan Majlis Perundingan Mukim dan Majlis Perundingan Kampung Bukit Sawat dengan kerjasama Jabatan Daerah Blight akan mengadakan Pesta Tamu Jati Kampung Berangking sempena sambutan uh, ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan di Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-79 yang mana ianya diadakan pada hari ini uh, Ahad 28 September 2025 dan uh, telah bermula ya uh, seawal pukul 7 pagi tadi dan bertempat di Balai Ibadat Kampung Merangking Mukim Bukit Sabah awat dia ada orang ramai adalah dia di alu untuk datang ada ya bagi memeriahkan acara tersebut dan maklumat seterusnya yang ingin kita kongsikan di sini juga itu mengenai dengan Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam PPNBD akan mengadakan Hari Keamanan Sedunia yang mana ianya diadakan pada hari ini juga ya Ahad 28 September 2025 bermula pada pukul 9 pagi ini nanti ya. dan akan bertempat di tapak penanaman pokok PPNBD Sungai Mau. Itu dia ada dua info semasa. Sekarang kita akan beralih menyaksikan satu bahan visual untuk tontonan bersama. summer. Malam pada mulanya diliputi hujan dan awan akhirnya bertukar menjadi detik bersejarah apabila program cerapan langit dan gerhana bulan berjaya dianjurkan oleh Persatuan Astronomi Brunei Darussalam PABD dengan kerjasama Jabatan Daerah Blayat serta Majlis Perundingan Kampung dan Mukim Bukit Sawat bertempat di Taman Rekreasi Sungai Maung. Program yang bermula seawal jam 8 malam hingga 5 pagi itu menarik perhatian pelbagai lapisan masyarakat bukan sahaja dari kalangan penduduk kampung sekitar tetapi juga pengunjung dari luar daerah malah pelancong yang turut sama memeriahkan suasana. Hadir selaku tetamu kehormat pada program tersebut ialah Yang Mulia Awang Haji Abdul Hafiz bin Haji Muhammad Pemangku Pegawai Daerah Belai. Selain aktiviti utama mencerap fenomena gerhana bulan, penganjur turut mengadakan Astronomy Talk yang membincangkan ilmu falak dan penerangan khusus mengenai fenomena gerhana bulan dari perspektif Islam. Sesi ini memberi peluang kepada para pengunjung terutamanya golongan muda untuk memahami hubungan antara fenomena alam semesta dengan ilmu pengetahuan serta nilai spiritual. Alright. Bulan itu akan bertukar menjadi merah. Okey, timbullah satu istilah bulan berdarah, blood moon. Tapi kenapa? Alright, so ini disebabkan oleh cahaya putih matahari itu ditapis oleh atmosfera bumi. Atmosfera bumi ini ada partikelnya, partikel halus. Alright, ia akan uh, memfilter atau menuras cahaya warna biru dan hanya me, hanya cahaya merah yang dapat lalu. Okey, so that's why cahaya merah itu berada di belakang bulan eh, di belakang bumi dan bulan memasuki bayang-bayang itu -bayang dan bertukar menjadi merah very simple explanation ok, kalau anak bis kita bertanya this is the explanation lah kenapa ia warna merah bukan okay, bukannya sebab ia berdarah bukan sebab naga dan so on. walaupun keadaan cuaca tidak begitu mengizinkan pada awalnya dengan hujan dan langit yang berawan, kesabaran para pengunjung akhirnya berbaloi. Tepat jam 3.30 pagi, gerhana bulan mula kelihatan. Walaupun hanya sempat disaksikan pada saat-saat gerhana hampir berakhir, detik itu tetap membawa kepuasan tersendiri kepada para pengunjung yang setia menunggu sehingga lewat malam ramai tidak melepaskan peluang merakam gambar sebagai kenangan sementara ahli PABD pula menggunakan teleskop untuk membantu orang ramai mendapatkan pandangan lebih jelas. Salah seorang penduduk kampung berkenaan sempat berkongsi kisah turun-temurun daripada nenek moyang mereka mengenai kejadian gerhana bulan dan matahari. Menurut cerita tersebut, pada zaman dahulu, sebelum kedatangan dan perkembangan agama Islam, terdapat beberapa puak yang mendiami kampung itu dengan kepercayaan masing-masing terhadap fenomena alam berkenaan. Jadi masa bulan gerhana tu orang tua-tua di kampung di pesawat dulu kebanyakannya masing-masing tiap-tiap kampung tu ada yang punya aktiviti untuk apa namanya untuk meredakan supaya bulan tu dah gerhana. Jadi ini pendapat dulu lah. Jadi tanda cara Islam tu dah lain bukan. Jadi ini caranya kalau dulu, -dulu kalau kampung tu kadang ada orang tua-tua cerita ibu jari ene sama ibu jari kiri kanan ene tadi sentuh apa nama tadi sentuhkan macam mana ni untuk apa namanya supaya gerah gerhana bulan itu tidak berlaku jadi atulah pendapat orang ketua dulu jadi ada setengahnya di di tempat yang lain sekitar macam bukan kawasan mungkin sawah seluruh menggali puak nusun dan dulu-dulunya dalam negeri Brunei ini kebanyakan yang mengguna, ada menggunakan Ada dan menggunakan puku ada menggunakan daripada alat bunyi-bunyian macam gong, tawak, uh, nyi orang Brunei dibualkan. jadi itulah untuk apa namanya memisah untuk meredakan supaya bulan itu negara Jadi itulah apa namanya ceritanya secara ringkaslah. Menurut wakil penganjur, program seperti ini bukan sahaja bertujuan untuk memperkenalkan masyarakat kepada ilmu astronomi, tetapi juga untuk menanamkan rasa kekaguman terhadap kebesaran ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Fenomena gerhana bulan menjadi pengajaran bahawa setiap kejadian alam memiliki hikmah dan tanda kebesarannya. Dengan sambutan yang menggalakkan, pihak penganjur berharap agar program cerapan seumpama ini dapat dijadikan acara berterusan sekaligus menjadikan taman rekreasi Sungai Mau sebagai salah satu destinasi utama untuk aktiviti astronomi dan pelancongan pendidikan di daerah Belait.